Pakcik Zola, Pakcik Zola, Pakcik Zola kan? Pakcik Zola ni kan? Siapa kau wahai anak muda? Berani panggil aku pakcik. Oi, siapa kau ni? Ha? Sorry uncle, uncle ni bukan Pakcik Zola ke? Hmm? Muka handsome macam ni mana boleh panggil pakcik? Aduhlah, mana boleh panggil pakcik. Oi, gagah perkasa macam ni kuat macam Superman. Sedarlah wahai anak muda. Merepek je uncle ni dari tadi. Aku datang nak cari Yaya lah. Uncle kenal Yaya tak? Uncle, kenal Yaya tak? Macam mana kamu boleh kenal Yaya ni, ha? Tak pernah pun nampak kamu dalam Boboiboy Siri. Siapa kamu ni? Orang suruh anak dulu ke? Anak buah retaka ni? Saya ni Ali lah, Ejen Ali. Uncle tak pernah tengok Ejen Ali the movie ke? Ejen Ali tu siapa, ha? Movie apa pula kau merepek ni, wahai anak muda? Kebenaran hanya kenal satu Ali ni saja. Ha. Ali, maju! Mama, maju! Ali, maju! Jangan lupa subscribe, guys! Subscribe itu gratis, wahai anak muda!